Malaysia berjaya membuktikan projek ECRL dapat diteruskan pada kos yang lebih rendah. Jelas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyedari hakikat Malaysia menghadapi kesulitan dari segi kewangan. Kerajaan China bersetuju menerima tawaran negara ini bagi meneruskan projek berkenaan. Dengan kejayaan rundingan semula projek itu, China Communications Constructions Company Limited CCCC bersetuju memulangkan sebahagian daripada 3.1 bilion pendahuluan fasa kedua projek ECRL, landasan berkembar dan jajaran utara. Saya fikir bahawa kerajaan China juga sedar bahawa kita menghadapi financial problem dan juga kos yang dipersetujui dahulu adalah terlalu tinggi. Kita dapat buktikan bahawa kita boleh construct railway ini maybe by other companies at a lower cost. So that is why the Chinese government has agreed. Perdana Menteri menyatakannya dalam sidang media khas di Perdana Putra Putrajaya.